Assalamualaikum guys. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum kepada ahli-ahli member Alphard Wildfire Malaysia, ECVA, Teva, VAK, VAUM, AVP. Terima kasih semua kerana datang ke negeri cantik budaya menarik Terengganu. Hari ini lebih kurang 233 biji Wildfire dan Alphard berkumpul di Drawbridge area Kuala Terengganu guys. Sila saksikan, teruskan menonton video ini. Terima kasih juga kepada penganjur-penganjur yang menganjurkan gathering ini di Terengganu. Okey, layan video ini guys. Stay tuned.
Okey, terima kasih semua. Jumpa lagi di lain hari, di lain masa. Assalamualaikum.